Kali ini saya nak membawa kita semua berfikir dengan bijak tentang akta pembaharuan semula bandar. Sebelum ni telah pun diberi ruang untuk membaca dalam parlimen kali yang kedua tapi ditangguhkan sehingga insya-Allah akan dibaca oleh Ngah Komeng pada 6 Oktober ini. Tetapi saya ingin melontarkan pandangan supaya kita terpimpin dan jelas apa itu akta pembaharuan semula bandar. Sebenarnya akta pembaharuan semula bandar ini kita dengar banyak kelemahan dia. Banyak kelompongan yang berlaku pada akta itu Maka apakah kelompongan dan kelemahan itu telah pun diperbaiki Untuk dibaca pada 6 Oktober ini Kita tak dengar Bila tak dengar Kita merasakan akta yang nak dibaca sebelum ini Itu jugalah tanpa perubahan Yang akan dibaca pada 6 Oktober ini Oleh dengan komen Saya nak bercakap khusus kepada MP UMNO 26 orang Kepada MP Amanah yang Muslim Dan juga kepada MP Melayu yang berada dalam PKR Supaya kita memandang bukan hanya pada rakan kita DAP yang membawanya dalam parlimen Tapi juga kita hendak memandang akta pembaharuan semula bandar ini Dari sudut yang tersirat Kita kena ingat DAP ini ialah satu parti yang membesarkan agenda dia Malaysia Indonesia. Kita MP AMNO, MP Amanah, MP Melayu dan PKR, lebih-lebih lagi pembangkang yang terdiri daripada PAS dan juga Bersatu. Kita adalah tuan tanah di negara ini yang mesti menjaga mempertahankan jangan mana-mana tak boleh mencederakan boleh merosakkan boleh mempudarkan tentang keistimewaan orang Melayu di negara kita sendiri sebab Puan tanah kita lah yang akan meneraju bagaimana untuk memimpin negara ini supaya negara kita ini tetap memandang keistimewaan orang Melayu di tanah mereka sendiri sebab itu saya katakan tadi akta pembaharuan Sulawak Balai ini hendak ditengok juga dari sudut kesan negatif yang tersirat itu saya ingin bercakap dengan ayat yang tersusun supaya faham terus masuk dalam kepala Wahai MP Amno, Wahai MP Amanah Wahai MP Melayu yang berada dalam PKR Termasuk juga lah MP-MP PAS dan juga Bersatu Jangan kita berikan kepercayaan kepada DAP Kerana agenda DAP adalah membawa Malaysia-Malaysia Di mana agenda malaysia, malaysia ini sering menyusahkan kita Yang hidup di sebuah negara yang meletakkan keistimewaan orang Melayu dan Islam sebagai agama persekutuan. Bahkan ramai pemimpin-pemimpin DAP menekankan bahawa Malaysia bukan negara Islam. Jadi banyak perkara-perkara yang telah pun lahir daripada lidah-lidah mereka yang menyusahkan kita, membimbangkan kita. Pertama sekali mereka mengatakan Malaysia bukan negara Islam. Yang keduanya mereka bersungguh-sungguh untuk mendapat Kan? Kampung Baru Cina pengiktirafan kampung warisan dari UNESCO. Yang ketiga, bagaimana perancangan pembangunan di Pulau Pinang akhirnya menghambat orang Melayu keluar daripada Pulau Pinang. Seterusnya, bagaimana diperuntukkan duit kepada Kampung Baru Cina. Sepatutnya Kampung Baru Cina tidak boleh dibangunkan sebab itu dibina di atas tanah rizab Melayu yang boleh diambil balik semula kerana tempat itu sementara. Tapi diturunkan jutaan kemudian tetap juga disalurkan bantuan kepada sekolah-sekolah vernakular. -sekolah Banyak yang dibuat oleh DAP. Oleh itu, janganlah MP AMNO, MP Amanah, MP Melayu PKR memberikan kepercayaan kepada DAP. Saya ingin mengulang kembali tazkirah saya supaya kita masukkan kita orang Islam dibimbing, disantuni oleh Al-Quran, kitab yang kita beriman semuanya. Walaupun satu ayat pun tidak boleh kita menolak. Saya nak bawa tazkirah saya pada kali ini Kita semua merenung MP-MP Muslim merenung Tentang surah Ali Imran Ayat 118 Saya sering bawa ayat ini Untuk renung kita bersama Yang bermaksud Wahai orang-orang beriman Siapa orang beriman? Kita MP UMNO orang beriman MP Amanah orang beriman MP Melayu dan Pikat orang beriman Dalam pas nombor satu Kita semua Saya termasuk dalam orang beriman Wahai orang-orang beriman jangan kamu berikan kepercayaan kepada orang kafir kerana sudah ternyata dari mulut-mulut mereka itu menyusahkan kamu. Bahkan banyak lagi perkara-perkara yang keluar dari mulut-mulut mereka. Bahkan di dalam hati-hati mereka itu lebih besar lagi perancangan-perancangan yang akan mereka laksanakan untuk kepentingan mereka. Kita akan rugi. Inilah bukti-bukti yang telah kami tunjukkan oleh Allah Subhanahu SWT. Maka jadilah kamu orang bijak berfikir. Jadilah kamu orang yang matang berfikir Inilah peringatan tazkirah saya Kepada pemimpin-pemimpin Melayu Muslim Tak kira apa parti sekalipun Demi untuk kita melihat dalam suasana konteks syariat Konteks bimbing Al-Quran Kerana kita ini orang beriman dengan Al-Quran Jangan letakkan kepentingan peribadi Kepentingan parti Sehingga teguran Al-Quran ini Kita letak ke belakang Kalau itu berlaku dan Ura ini terlaksana maka ingat kalian di kerusi parlimen sebagai orang muslim menjadi seorang pemimpin pengkhianat kepada bangsa dan agama negara kita nampaknya ayat saya tegas nampak kemarahan tetapi lahir daripada hati saya sendiri demi agama dan bangsa saya ini pandangan berjasa